Aha. Assalamualaikum semua Dan selamat sejahtera Terima kasih kepada mana yang dah menonton Dan juga mendengarkan Games Outlets Your great hobby community Sekali lagi dengan saya Amirul So, untuk hari ini Dah tak tahu nak buat video apa Tapi tiba-tiba tadi saya terpandang lah Satu benda yang mungkin orang tak berapa nak tahu Orang tahu Tapi orang tak tahu lebih dalam Iaitu ni Kat tangan saya ni DualSense 5 Ataupun dalam bahasa pasal, Controller lah Ataupun lah Dalam bahasa paling kampung sekali pun lah Orang sebut joystick Aha. Tapi untuk untuk PS5 punya dia ada sedikit kelainan jadi geng jom saya ajarkan cara pemasangan dan penggunaan serta sikit lah unboxing untuk DualSense 4 so jom kita unboxing DualSense 5 ni daripada segi kotak hanya ada gambar controller dekat bahagian depan dan juga bahagian belakang ni lah. Ah ha, macam gini juga. So kalau kita nak unboxing macam biasa just buka bahagian belakang ni. Dalam dia masih berkotak. <tuk> ha. Dia punya orang cakap pun nak jaga barang tu ah ha, bagai binatang eh binatang menatang minyak yang penuh. Ha dia jaga eloknya. So inilah packaging dalam dia. Ha <tuk> okey. Bila saya buka sub macam gini. Ah ha, dia jaga lagi. Dia letak lagi plastik dia and then ni ada dia punya for sure lah manual book secara-cara guna tapi ni saya nak explain biar lah kan alright so inilah dia rupa packaging controller dia oh lawa oh, abang oh, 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 amat dahsyat ah, ha, so itulah seber sedikit tentang unboxing dan juga packaging untuk DualSense 5 ok untuk pengetahuan korang guys bila korang beli controller baru especially yang dalam box set macam gini lah kan senang kata new item dia tak akan include sekali korang punya kabel USB data kabel untuk korang connect tau so korang kena make sure korang masih simpan dan ada lagi ni USB data cable ha, macam saya cakap uh, sini dalam video sebelum ni pun saya ada explain dan terangkan juga cable ni sangat-sangat-sangat penting bukan setakat untuk charge controller tapi juga untuk connectkan controller dengan konsol korang alright jadi korang kena ingat dekat situ yang korang kena make sure cable ni masih ada di zaman era hu lama era siap bahasa ok di zaman orang cakap apa yang dah modern dan maju ni even controller pun dia dah ada macam-macam upgrade dan juga update ya, yes saya tak salah cakap controller sekarang dia ada update so every time kalau korang beli controller ke apa korang jangan pelik if controller tu tiba-tiba nak update yes memang dia update update juga untuk controller PS5 ni DualSense 5 ni saya boleh ceritakan sikit lah Aa, kita tak lebih dalam kita ambil dasar je controller ni sahaja dia ada bermacam-macam jenis edition contoh yang ini ni standard edition lah so dia ada standard color dia and then kita ada uh, chroma edition dia color dia macam lagi striking mantul sikit macam itu game limited edition pun ada which is korang akan jumpa controller-controller yang macam like Spiderman, uh, God of War, Death Stranding, uh, even Fortnite sekalipun dan yang terakhir sekali paling power lah DualSense Edge. Ah uh, itu antara jenis-jenis controller. Tak lupa juga untuk controller yang sekarang ni, ha, huh, yang paling amat-amat dahsyat adalah future-future dia. Ah, future dia tu yang garing tu orang cakap. Sebab future controller sekarang dah macam-macam. Ah, nak tahu macam mana? Jom kita layan next segment. Tapi relax jap. Ah, sebab apa? Ini benda basic yang tak semua orang tahu. Saya yakin saya jamin tak semua orang tahu. Iaitu cara untuk connectkan controller dengan PS. Sebab bukan apa. Kadang-kadang ada orang datang dengan saya, dia beli controller tak sampai sehari. Kadang-kadang dah datang. Bang, controller ni rosak bang, apa ni bang, jual barang tak elok ni bang bang, apa sebab controller saya tak boleh connect? relax, jangan kelam-kabut sabar, satu-satu so, macam saya cakap saya kena setiasa remind kat korang yang perlu ada adalah USB data cable bukanlah korang tunggu-tunggu beli controller korang expect korang tekan je button controller ni dah connect? tidaklah Ha, nak kena connectkan dulu nak kena pairingkan dulu satukan dulu baru dia sehati sejiwa gitu guys, alright? so, untuk pairing korang kena ada uh, dia actually ada 2 method tapi saya ajar method yang paling awal lah which is pakai ini cable, USB data cable so untuk pairing dia mudah, simple as people. Korang just cocok USB data kabel satu ni ke PS5 korang. And then, korang pacakkan pula dekat bahagian atas controller korang ni. Macam ni. Sub, tekannya sekali. Terus tekan apa? PS button. Ha, so, kalau yang mana tak tahu, PS button ni inilah yang logo PS dekat bahagian sini. Ini adalah PlayStation button. So, korang just tekannya sekali. Dan dia akan pergi macam ni. Nampak? Ha, itu pasal saya cakap ada update. Sebab apa-apa, dia akan suruh update terlebih dahulu. Okay guys So bila ada update Make sure korang kena update Sebab kalau tak Korang takkan dapat feature-feature Yang memang dah latest tu sekarang Okay so bila nak update Make sure kena tekan Tekan update now Untuk update dia punya software Okay so kita just tekan saja update Okay tak lama pun Sekejap je ha, Dia tak adalah macam nak update game ke Update korang punya konsol punya lama Tak Dia simple dan mudah dan kejap saja. Okay ha, nah, Yes nampak Bila dah settle Dia akan restart korang punya controller So bila restart korang punya controller Korang kena ambil lah semula User yang mana korang nak main nak sejak so, tekan saja macam biasa cabutkan korang punya ni settle dah boleh main secara wireless makna kata controller ni dah connect and pairing dengan korang punya konsol itu satu saya cakap tadi ada dua method kan method yang kedua korang boleh by bluetooth Aha, tapi kalau nak mudah kalau untuk PS pakai kabel je mudah bukanlah kata tak boleh pakai bluetooth boleh tapi renyah lah benda ada simpul macam gini korang nak juga asal sara buat apa yang saya maksudkan pakai bluetooth tu is kalau korang nak main dekat macam PC Uh, laptop sekalipun kan ah ha, boleh tak ada masalah untuk pakai DualSense 5 ni tapi kalau kau orang berkeras juga nak tergai pakai bluetooth ah ha, ikut kau lah. tak ada masalah sini pula saya ajarkan kan cuma kalau kau orang nak buy bluetooth ni kau orang kena make sure kau orang memang dah ada satu controller yang dah siap pairing ha, sebab controller inilah yang akan orang cakap apa mengakses ke bahagian setting ataupun pengaturan untuk controller ni nah cakap Melayu kau bahasa kamu siap okey tak lah. kita pergi uh, shot and simple so kalau kau orang nak connectkan contohlah yang ini kan controller yang baru yang ini controller korang yang sedia ada so untuk connectkan controller ni kalau kabel hilang ke ataupun kalau malas nak pakai nak pakai kabel sekalipun kan boleh yang penting korang pakai ni so korang pergi saja dekat bahagian setting bahagian atas ni korang tekan and then korang pergi ke bahagian accessories yang ini bila dah pergi ke bahagian accessories ni korang just tekan macam biasa general bluetooth accessories nah ini kawasan dia ini port dia bila dah sampai sini ini yang korang kena ambil controller korang yang baru Aha, cara macam mana tekan PS button dan juga special button so tak Contoh, bila saya tekan macam ini, nampak kedua-duanya, dia akan searching lah senang kata dan sampailah dia akan keluar option dekat sini. Aha, nampak? So, bila dah ada option dekat sini, controller korang yang asal ni, pergi saja dekat wireless controller ni, dua wireless controller, tekan dan yes, settle. So, yang ini dah bergerak. Nampak mudah je kan? Ah, ha, tapi saya rasa lagi cepat kalau pakai kabel kot. Apa yang bestnya DualSense 5 ni? For sure lah, ada banyak benda. Okey, saya bagi tahu contoh lah. Sekarang, untuk controller ni, korang dah boleh connect pakai earphone ataupun headphone. Which is dekat bahagian bawah ni, kalau korang perasan, dia ada satu lubang bulat untuk audio jack lah. 3.5mm untuk korang main lah. Maksudnya untuk korang connectkan sama ada earphone ataupun headphone korang. Nak orang cakap apa, nak main game sambil feel tu lagi dalam ni lah. Korang punya headphone ni apa semua kan? Melekat Lingga korang macam ni Sup Oi Itu jam Mak korang memekik pun Selagi tak kena lempang Sebegitulah korang tak sadar So itulah kegunaan dia So korang boleh connect kan Pakai audio jack Dekat bahagian bawah ni lah Okay Cocok saja lubang bulat ni And then Yang ini pergilah pairing Ke headphone korang And then dia ada next part dia Which is dia ada Mic dekat sini Dia ada speaker kat sini So apa function dia Mic ni biasanya Kalau korang main online lah kan Main dengan kawan-kawan ke apa Nak bercakap kan So dia macam ni lah Hello test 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 Abu ha, Dia macam gitu Tapi kalau untuk speaker ni pula Okay, speaker ni dia depends situation Macam contoh Kalau korang main game FIFA Ataupun FC kan Kalau kena tiang Bunyi tiang keluar kat sini Ah, kalau korang score Bunyi net pun keluar kat sini Ada macam gitulah Dia tak adalah Total overall audio tu akan keluar kat sini Tak, dia macam ada special parts Yang akan keluar kat bahagian sini Okay Dan paling ngam sekali lah Atas sekali dia pakai uh, Type C punya lubang Lubang ni Yes, bentuk Type C Tapi tolong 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 Tiga kali saya ulang Janganlah korang pakai Kabel-kabel yang bukan-bukan macam macam fast charging cable, cable phone, cable lightning yang kau-kau punya apa semua jangan. Pakai USB atas cable. Sebab apa? Yes, memang lubang dia sama tak isi. Tapi korang kena faham, current flow yang masuk dekat dalam controller korang ni lain-lain. Ah, -lain. ha, itu je. Jangan sampai Mr. A cakap, ah, ha, tak berapa nak cermin. Ah, ha, macam itu. Jangan sampai dia marah. Okey, jagalah controller korang ni. Alright. Daripada segi feature, future ni saya seronok sikit nak berborak. Okey. Part future ni, dia yang paling utama sekali for sure memang ada vibration lah. So, vibration ni adalah getaran lah bahasa Melayu dia. orang main game kereta GT ke apa, berdentum dengan kereta sebelah. Rasa vibrate tu semua. Itu yang best dia. Next part, dia ada motion. Kalau korang main game-game yang tembak-tembak uh, ke apa, motion ni is dia macam gyro. <laughs> maksudnya dia ada movement. Kalau korang main Fortnite ke apa kan, gyro lah senang kata. So, bila korang gerak, dia akan ikut movement tangan korang. So, bila macam ini, dia akan macam itu. Kalau ke kanan, dia akan macam kanan. Even kalau korang terbalikkan sekalipun kontrol korang, dia akan follow juga. And then next part, kita ada juga apa lagi? Adaptive trigger. Ni, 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 ni. Ni, nampak bagian bawah ni R2 L2 ni R2 L2 ni Ni ada adaptive trigger Bila korang press Atau korang tekan Dia akan ada satu feel yang sedap Aha, Dia macam Ui bestnya Dia macam feel lah Kalau korang main game tembak ke apa kan Nak-nak kalau korang main Apa lagi Game kereta Kalau korang nak accelerate Korang tekan bagian sini Nak tembak tekan bagian sini Dia akan ada rasa macam Dia ada tight Sedikit ketat Untuk korang main Dia sedap Sampai lah benda tu drop Last but not least <laughs> Which is uh, ah, Touchpad So untuk bagian touchpad ni Sebenarnya Dia ada satu sensor Yang buatkan korang macam boleh movement buat pergerakan dekat bahagian sini. Contoh kalau korang sign ke apa, kalau korang tulis apa-apa, dia akan follow dekat bahagian sini. Haa, itu contoh touchpad. Okay? So, inilah dia new generation controller yang dinamakan sebagai DualSense 5. Nama pun Sense. Deria. Haa, kenalah dengan nama. Dia banyak main dengan deria. Macam saya cakap, dia ada vibration, motion dan sebagainya. Okay? So, untuk controller ni, sebelum saya mengakhiri video ni dan sebelum korang mengundurkan diri bersama dengan saya juga, saya nak bagitahu lah. Tolonglah jaga tiga tips ni. Dengarkan tiga tips ni kalau nak controller korang sihat yang paling utama yang paling nombor satu yang paling jangan buat yang paling Mr. A patang adalah jangan cas controller korang direct kepala plug macam korang cas telefon itu yang pertama yang kedua saya dah remindkan sebelum tadi iaitu jangan cas menggunakan kabel smartphone kabel fast charging ataupun kabel high voltage walaupun point dia sama type C jangan apa yang korang boleh pakai is USB data kabel ingat dan yang ketiga, jangan overcharge. Kalau korang main, bateri bila bateri habis, dia akan automatically disconnect. Betul. Tapi by the time kalau bateri disconnect tu, korang just boleh cucuk macam biasa untuk charge macam gini. Kalau korang tanya saya, Bang, main sambil charge bang, boleh ke? Tak ada masalah. Cuma, jangan overcharge. By mini set, nanti dekat home menu ni, bila korang nampak je dekat bahagian bawah ni, bateri dah penuh, tolonglah cabut. Jangan biar lama. So, berapa lama nak penuh? Approximately, 1 jam setengah kalau bateri tu kosong. Sebab dia ada 3 bar bateri. Satu bar tu bersama dengan 30 minit charging. Tu. Dia 30, 30, 30. Okey. So itu sahaja harap tips-tips ni berguna untuk korang. Sampai di sini saja video kali ini. Terima kasih semua yang mana telah menonton dan juga mendengarkan. Ah, ha, terima kasih banyak-banyak. Yang mana belum subscribe, tolong subscribe. Jangan lupa follow, like dan share. Ah ha, dan kalau korang ada nak tanya apa-apa lagi, bolehlah komen-komen di bawah. InsyaAllah ada masa, ada rezeki. Saya cuba menyampaikan ataupun membalas jawapan korang tu dalam bentuk untuk video Okay. Alright guys Terima kasih semua Sekali lagi Bye bye Assalamualaikum Game Salads Your great hobby Community Bye bye